Terima kasih Yang Di-Pertua, terima kasih Yang Amat Menteri. Tentunya dalam Islam ini kita tahu bahawa istilah judi ini tidak ada yang halal, melainkan semuanya haram, sama ada yang berlesen ataupun tidak. Selain daripada penguatkuasaan untuk mengatasi kebanjiran judi yang berlaku dalam negara kita pada hari ini, saya kira kerajaan perlu juga untuk memperhebatkan kempen untuk jauhi judi. Sebagaimana ada kempen anti rokok dan seumpamanya, kenapa tidak kempen anti judi ataupun jauhi judi ini diperluaskan? Sebab saya lihat kebanjiran pusat-pusat dan juga rumah-rumah kedai judi ini hasil daripada permintaan orang ramai yang mungkin jahil dan juga mereka terlibat dalam perjudian ekoran daripada kesempitan hidup dan seumpamanya. Jadi kalau ada kempen yang serius dan berleluasa daripada pihak kerajaan, saya rasa dia boleh membantu selain daripada penguasaan yang tiada, yang telah diadakan. Saya setuju dengan Tuan Meloh. Saya cadangkan ianya dimulakan oleh parti PAS lagi. Dan insyaAllah KDN akan bersama dengan PAS untuk mengadakan kempen jauhi judi ini. Bukan kerana parti politik.